Cadangan mewujudkan Akta Suruhanjaya Kanak-Kanak merupakan ketetapan dasar di bawah bidang kuasa bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri JPM bagi memastikan tiada pertindihan fungsi dengan Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam sedia ada. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Mohd Yusof berkata, berdasarkan maklum balas daripada JPM, ketetapan dasar tersebut perlu bagi mengambil kira keberkesanan fungsi Pesuruhjaya Kanak-Kanak yang diwujudkan untuk satu penggal serta kemampuan kewangan kerajaan ketika ini. Sebab ia melibatkan beberapa. Selain itu, Siti Zailah berkata pelantikan Profesor Datuk Noor Aziah Mohd Awal sebagai Pesuruhjaya Kanak-Kanak bagi tempoh 3 tahun juga membolehkan Pesuruhjaya tersebut berfungsi sebagai satu badan bebas. Ia antaranya akan menasihati dan membuat syur kepada kerajaan mengenai sebarang isu yang berkaitan kanak-kanak daripada aspek kelangsungan hidup, pelindungan, perkembangan dan penyertaan kanak-kanak. Pelantikan Pesuruhjaya Kanak-Kanak Suhakam ini telah dilaksanakan tertakluk kepada Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia iaitu 1999 di bawah bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri. Sehubungan dengan itu, cadangan untuk mewujudkan satu Akta Suruhanjaya Kanak-Kanak yang khusus merupakan ketetapan dasar di bawah bidang kuasa bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri supaya ia tidak bertindih dengan fungsi Suhakam yang sedia ada. Beliau berkata demikian menjawab soalan Datuk Seri Azalina Osman Said, BN Pengerang, meminta kementerian menyatakan perkembangan terkini usaha kerajaan untuk mewujudkan Akta Suruhanjaya Kanak-Kanak yang akan menjadi satu badan yang bebas dan memiliki bidang kuasa khusus bagi melindungi hak serta kebajikan kanak-kanak di Malaysia. Azalina pada masa sama turut meminta penjelasan mengenai ketiadaan Jabatan Khas Kanak-Kanak di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sehingga menyebabkan pertindihan tugas dalam kalangan kakitangan JKM. Menjawab soalan tambahan tersebut, Siti Zailah berkata kementerian perlu mengadakan perbincangan bagi menentukan tempoh masa untuk mewujudkan Jabatan Khas Kanak-Kanak kerana ia melibatkan beberapa jabatan dan agensi. Setakat ini beberapa langkah telah diambil dan kementerian telah mencadangkan 3 fasa ke arah mewujudkan Jabatan Khas Kanak-Kanak, ia termasuk pengukuhan bahagian kanak-kanak JKM, penstrukturan semula bahagian kanak-kanak serta penubuhan Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak sebagai agensi baru.